Kembali lagi bersama saya dalam rancangan Unboxing Kuih Raya. Depan korang ni adalah ball python yang available. Okay, first kita nak tengok Albino Black Pastel. Okay, yang ni harga dia RM2,300. Kita close up. Nampak tak? Kita ada dua je Albino Black Pastel. Sama harga tapi corak dia beza sikit lah. Okay, lepas tu kita ada Lucy Stick. Okay, sekejap. Lucy Stick ni RM2,500. Ni dalam shading mode. Okay, shading mode tu maknanya dia nak saling kulit. So, warna dia tu macam tak putih sangat. Yang lain pula. Kita ada Albino Head Pipe. Albino Head Pipe ni RM1,800. Okay, ibu beza ya dengan yang saya tunjuk tadi. Nampak sama tapi sebenarnya lain. Enchi Banana Pastel ni RM1,300. Okay. Enchi Banana Pastel. Lepas tu kita ada Banana Pastel. Nama pun macam makanan dah. Ni RM1,100 je. Okay, yang ni tisu dia jadi macam ni sebab dia dah kencing. Yang ni pun Banana Pastel juga. Yang ni Banana Super Pastel Possible Yellow Belly. RM1,500. Lepas tu kita ada Super Pastel Yellow Belly Clown. Okay, yang ni RM3,300. Okay, clown memang dia mahal sikit. Okay. Ni dia punya saling kulit untuk siapa-siapa yang tak pernah tengok. Ni rupa dia. Super Pastel Yellow Belly Clown. RM3,300. Okay, lepas tu kita ada Pastel Yellow Belly Clown. RM2,200. Ni semua pastel Yellow Belly Clown. Ni RM2,500. Beza dia dengan ini RM300 je. Okay, nampak tak beza dia? Okay, ni semua pastel Yellow Belly. RM900. Lepas tu kita ada semua pastel Possible Yellow Belly Clown. RM3,200. Next kita ada Super Pastel Yellow Belly Clown. Okay, dia beza Possible ni je lah. Okay, ni RM3,300. Lepas tu kita ada sama juga Super Pastel Possible Yellow Belly Clown. RM3,200. Dan ni adalah Cinnamon Albino Pipe 90% White. Corak dia kat kepala sahaja. Yang ni RM3,500. Yang ni Cinnamon Albino Pipe 64% White. RM3,500. Yang ni adalah High Contrast Albino Pipe 70% White. RM3,000. Ni adalah Pipe 78% White. RM2,200. So kita ada Banana Pipe 70% White. Ni RM2,800. Lepas tu kita ada Pipe 49% White. RM2,500. Pipe 78% White. Nampak tak beza dia? Okay, yang ni adalah Pipe 79% White. RM2,700 juga. Okay, yang ni Pipe 71% White. Okay, yang ni Clown Super Pastel Yellow Belly RM900. Antara ular yang affordable lah. Okay, next kita ada Mojave Fire Orange Dream RM2,200. Yang ni pun mampu milik juga. Enchi Pastel Yellow Belly RM900. Yang ni yang paling murah sekali, Enchi RM500. Kita ada tiga. Okay, semua sama harga RM500, RM500, RM500. Corak dia beza sikit. Okay, kalau korang perasan yang saya ada tunjuk macam ni kan. Okay, kalau tulisan ni warna biru, maknanya dia jantan. Kalau tulisan ni warna merah, maknanya dia betina. Okay.